Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد. Muslimin muslimat sahabat pendengar IKIM yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kehadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita, dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi berada pada ayat yang ke-148 daripada surah Al-An'am. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Yang bermaksud orang-orang musyrikin akan menyatakan, kalau Allah menghendaki, tentulah kami dan datuk nenek kami tidak mempersekutukannya dengan sesuatu yang lain, dan tidak pula kami haramkan sesuatu apapun. Demikianlah juga orang-orang yang dahulu sebelum mereka telah mendustakan rasul-rasul sehingga mereka merasai azab siksa kami. Katakanlah, adakah kamu mempunyai sesuatu keterangan yang berdasarkan ilmu supaya dapat kamu tunjukkan kepada kami? Tiadalah kamu menurut melainkan sangkaan semata-mata, dan kamu pula tidak lain hanyalah berdusta. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam ayat ini Allah mendedahkan tentang cubaan golongan musyrikin dengan segala kejahatan yang mereka pernah lakukan dalam mereka menjustifikasikan atau mendatangkan alasan terhadap apa yang mereka lakukan selama ini. Dan Allah nyatakan bahawa golongan musyrikun itu akan berkata, kalaulah Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki, nescaya kami tidak akan syirik kepadanya. Bermaksud, jika Allah kehendaki, kami tidak akan syirik atau tidak akan menyekutukannya, juga datuk nenek moyang kami, maka akan terlaksanalah kehendak Allah itu, dan kami pun tidak akan mensyirikkannya, dan datuk nenek kami juga begitu. Dan jikalau Allah kehendaki juga, jika Allah kehendaki juga yang kami tidak akan mengharamkan sesuatu daripada apa yang kami haramkan, sama ada yang berbentuk tanam-tanaman maupun binatang ternak dan lain-lain, nescaya akan terlaksanalah kehendak Allah itu, dan kami tidak akan melakukan pengharaman tersebut. Akan tetapi malangnya Allah tidak menghendaki perkara itu. Bahkan Allah menghendaki kami melakukan kesyirikan. Allah menghendaki, Allah mahukan kami mensyirikkannya dalam beribadah dan menyekutukannya dengan berhala-berhala. Dan Allah juga menghendaki agar kami mengharamkan apa yang kami haramkan daripada tanam-tanaman maupun binatang ternak. Dan Allah telah merelakan perkara itu untuk kami lakukan. Maka mengapa engkau ya wahai Muhammad menghendaki kami untuk mengubah sesuatu yang telah menjadi kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mengapa engkau ya Muhammad mengajak kami untuk masuk ke dalam agamamu yang Allah tidak menghendaki kami untuk masuk ke dalamnya? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Kesimpulannya golongan musyrikin atau kesimpulan daripada kata-kata mereka itu ialah mereka ingin menyatakan bahawa sesungguhnya apa yang telah kami lakukan berupa kesyirikan, berupa pengharaman sesuatu yang halal dan lain-lain lagi itu berkait atau terkait dengan kehendak Allah, terkait dengan kemahuan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Dan setiap yang terkait dengan kemahuan Allah dan kehendaknya, maka ia merupakan suatu yang diizinkan dan diredai di sisi Allah. Maka dengan itu, apa yang kami lakukan sama ada kesyirikan kami ataupun tindak tanduk kami dalam mengharamkan apa yang halal itu adalah suatu yang diredai dan dibenarkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Al-Quran merakamkan banyak situasi yang sama di dalamnya yang hampir serupa dengan kata-kata yang disebut oleh golongan musyrikin ini. Di antaranya Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala alladhina asyraku law syaa'a Allahu ma 'abadna min dunihi min syai'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min syai' kadzalika fa'ala alladhina min qablihim فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Surah An-Nahl ayat yang ke-35 yang bermaksud, dan berkatalah orang-orang kafir musyrik, kalaulah Allah menghendaki tentulah kami tidak menyembah selain daripadanya sesuatu pun, tidak kami dan tidak juga datuk nenek kami, dan tentulah kami tidak mengharamkan sesuatu pun dengan ketiadaan perintahnya. Demikianlah juga yang telah dilakukan oleh orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Apa yang mereka katakan itu adalah salah semata-mata, kerana bukankah rasul-rasul semuanya tidak bertanggungjawab selain daripada menyampaikan kehendak dan hukum Allah dengan cara yang jelas nyata. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Begitu juga dalam surah Az-Zukhruf ayat yang ke-20 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qalu law syaa'a ar-rahmanu ma 'abadnahum ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. Yang bermaksud, dan mereka berkata, kalaulah Allah yang Maha Pemurah menghendaki, tentulah kami tidak menyembah malaikat itu. Sebenarnya mereka tidak mempunyai sesuatu pun pengetahuan mengenai kata-kata mereka yang demikian. Mereka hanyalah orang-orang yang berdusta. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Al-Imam Al-Alusi rahimahullah menyatakan bahawa kata-kata mereka ini bukanlah bermaksud mereka ingin meminta maaf ataupun ingin memberikan alasan tentang perbuatan mereka yang keji itu, kerana mereka sesungguhnya tidak pun mengaku tentang kejinya perbuatan-perbuatan mereka itu. Akan tetapi maksud daripada kata-kata mereka ini adalah untuk berhujah bahawa sesungguhnya apa yang mereka lakukan itu sama ada berupa kesyirikan, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala ataupun mengharamkan apa yang halal itu adalah suatu yang benar, suatu yang diizinkan, suatu yang diredai di sisi Allah Subhanahu wa taala, berdasarkan atau berasaskan bahawa sesungguhnya kehendak dan kemahuan Allah itu sentiasa mendahului sesuatu. Maka perkara yang dikehendaki itu mestilah sesuatu yang telah diredai dan dikehendaki dan dimahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyanggah kata-kata dusta mereka ini dengan firman-Nya, kadzalika kadzdzaba alladhina min qablihim hatta dzaqu ba'sana. Bermaksud pendustaan yang demikianlah yang datang daripada musyrikin Makkah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendustakan apa yang dibawa oleh baginda yang menghapuskan kesyirikan itu. Maka begitulah golongan sebelum mereka turut telah melakukan perkara yang sama, pendustaan yang sama, dakwaan palsu yang sama terhadap rasul-rasul yang diutuskan Allah kepada mereka. Dan perangai mereka ini berterusan sehinggalah Allah Subhanahu wa taala menurunkan ke atas mereka itu azab siksa yang memusnahkan mereka. Maka golongan musyrikin ini sama ada yang bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun dalam kalangan umat rasul-rasul yang terdahulu,
Mereka sebenarnya terang-terang menunjukkan bahawa mereka sememangnya memilih untuk menyekutukan Allah, memilih untuk melanggar perintah Allah dan melanggar apa yang diseru oleh para rasul tersebut, seolah-olah mereka menempelak Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah mereka menyalahkan kehendak Allah. Kononnya Allah lah yang telah bertanggungjawab menetapkan pendirian dan kepercayaan mereka dengan kemahuan Allah. Kononnya Allah lah yang menyuruh mereka mengadakan pengharaman ke atas binatang ternak dan sebagainya, sedangkan mereka tidak dapat berbuat, seolah-olah mereka katakan mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Kalau Allah mahu mengubah pendirian mereka, nescaya mereka tidak terlanjur berpendirian seperti apa yang mereka lakukan ketika itu. Demikianlah orang-orang musyrikin Makkah itu telah berdusta. Dan begitulah juga cara golongan sebelum mereka pada zaman yang terdahulu terhadap rasul-rasul masing-masing. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudiannya menyuruh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengatakan kepada mereka dengan firman-Nya, "Qul hal 'indakum min 'ilmin fatukhrijuhu lana." Maksudnya, adakah kamu mempunyai, katakanlah ya Muhammad, adakah kamu mempunyai pengetahuan yang dapat kamu kemukakan kepada kami? Membawa maksud, tunjukkanlah wahai golongan musyrikin kepada kami bukti yang boleh diterima akal dan menepati syariat Allah atas kebenaran kata-kata dan dakwaan kamu itu, sekiranya kamu mempunyai ilmu mengenainya, supaya kami dapat bandingkan adakah benar ataupun tidak dengan keterangan-keterangan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, walaupun frasa ini dalam bentuk pertanyaan, namun ia adalah merupakan celaan daripada Allah kepada mereka, membawa maksud bahawa mereka sememangnya tidak ada sebarang hujjah, tidak ada sebarang ilmu tentang hal yang demikian. Seperti mana mereka mengada-adakan perkara yang sebelum ini dalam mengharamkan yang halal dan sebagainya, kali ini mereka meneruskan perangai mereka dengan mengada-adakan alasan, dengan menyalahkan Allah dan menyalahkan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Allah Ta'ala mengiringi pula penjelasan dengan menggambarkan apakah hakikat sebenarnya golongan ini. Allah menyatakan, "In tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun." Tidak lain yang kamu ikut hanyalah sangkaan kamu belaka, dan tidak lain kamu hanyalah mahu membuat dusta semata-mata. Bermaksud, tidak ada walaupun sedikit bukti yang dapat mereka kemukakan. Bahkan apa yang mereka ikuti dan menjadi pegangan hidup mereka selama ini hanyalah persangkaan, hanyalah khayalan, bayangan dan angan-angan kosong semata-mata. Dan hakikatnya ialah kemahuan kamu untuk berdusta di atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, begitu berani sekali golongan musyrikin itu dalam menolak dakwah para anbiya, para rasul, dengan memberikan alasan atau dengan mendatangkan alasan yang tidak logik, dengan menggunakan takdir, menggunakan qada dan qadar itu sebagai alasan untuk mereka menjadi kufur, untuk mereka menentang Allah dan Rasul. Maka semua ini adalah pembohongan semata-mata. Kerana itu kita sebagai umat Islam hendaklah memahami konsep keimanan terhadap qada dan qadar dengan tuntutan-tuntutan yang sebenar-benarnya. Jangan kita menjadikan takdir sebagai alasan kita untuk melakukan apa sahaja yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita menjustifikasikan setiap pekerjaan yang dilarang Allah untuk kita lakukan. Maka jika takdir itu berhak untuk dijadikan alasan semata-mata, maka sudah tentu para rasul tidak ada fungsi untuk mendidik umat, membawa umat ke jalan yang benar, kerana alasan yang tidak sama sekali masuk akal itu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.